Perancangan Kerajaan Negeri Melaka untuk membina sebuah terowong dasar laut yang merentasi Selat Melaka menerima reaksi pelbagai daripada kumpulan nelayan dan rakyat di negeri itu. Mereka mengharapkan sekiranya projek berskala besar yang bakal menghubungkan Melaka dan Dumai di Indonesia bakal direalisasikan, satu kajian impak terhadap kesan alam sekitar dan sumber pendapatan nelayan perlu diambil kira secara mendalam. Dan ketika ditemui Esra Wani, kumpulan nelayan mendakwa sudah biasa menjadi mangsa seperti projek tambakan pasir sebelum ini. Tapi pada saya, kalau terowong tu wujud nanti buat, kerajaan kena ambil kira kat mana benda tu nak dilaksanakan, minimiskan dia punya kesan kepada nelayan ataupun alam sekitar. Itu je saya pandangan saya. Lepas tu apakah projek macam terowong bawah laut ni worth it untuk dibuat ataupun apa berguna ataupun macam sesuai ke buat projek ni? Atas dasar apa nak buat projek ni? Pada saya lah. Atas dasar apa? Apa keperluan dia untuk buat? Hanya untuk glamour ke? Ataupun hanya untuk, tak tahu, saya tak tahu. Tapi pada saya, terowong ni tak perlu wujud pun. Tak ada keperluan langsung. Sebab kata orang, apa ni, bila adakan satu projek tu, bagi nelayan semua sedikit pampasan. Nelayan memang tak pasti, tak puas hati. Sejak lagi dulu penambakan bermula daripada Bandar Hilir sampai Kota Laksamana, Kelebang. Apa yang nelayan dapat? Cuma sikit je. Cuma duit ni, kalau kita nak hitung kan, dalam sekejap satu hari boleh habis. Tapi pencarian nelayan ni untuk bertahun-tahun, untuk generasi akan datang, anak-anak. Jadi, itu saya cakap, kena sebab kata menang-menang. Jadi bagi puas nelayan, ataupun ambil lesen nelayan tak payah ke laut lagi. Apa yang ambil laut, tapi yang mencukupi untuk menyara keluarga untuk masa depan. Kita sebagai nelayan, kita tak bantah. Sebenarnya nelayan sangat tersepit. Tersepit saya cakap. Jadi nak buat macam mana, kita piuk nasi kita itulah sebagai nelayan mencari rezeki di laut. Sedangkan peralatan-peralatan dah mahal. Apabila buka-buka dah kena kapal, sedangkan kalau nak buat kat lorong pun ibaratnya dah terjas pada nelayan untuk menghanyutkan buka-buka dia. Jadi itulah saya minta jasa baik daripada kerajaan. Sekiranya macam projek ni nak dijalankan, fikir-fikirlah. Buatlah perundingan yang terbaik untuk nelayan.